lama tak main. Last kali main tu main dengan tu. Halangan kedua. Ada satu lagi halangan. Kita nak pergi dulu. Yo. Kira lagi okey. Oh tu memang impah. Yo. Penyang ni dah. Padu. Cantik-cantik lah, tak apa. Dia ambil semalam. Departemen baru dah beli pun. Kita tak ada. Oh kita dapat. Kita dapat 4 jari 5 jari. Tak guys. Jom. Alhamdulillah ya. Ini bukan padu naik nyok dah, naik kepala ha. Kepala kita rambut tak ada tu tuan-tuan. Apa-apa pun mencabar. Jeng dah. Terus cabar. Ya. Dengan amirul ada geng. Apa-apa pun kita on dulu. Okay guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ni buat. Amirul dah Amirul.
Kita ubah spot sikit pan. Tadi dapat juga, derap juga. Lucu pula. Kita tak hati sangat main jig ni kan. Kita belajar dengan ni dulu. Belajar sikit apa. Jangan nyamuk. Jangan nyamuk. Kita tak pandai jangan pergi orang pandai. Dalam sejarah hidup, dalam sejarah aku ni first jig aku dapat ikan. First jig. Alhamdulillah. Mantap guys. Aku sampai ni. Mantap ni aku beli dekat town lah, kat Gunung. Barak. Oh, Tak pun cik lah. boleh lah. Boleh. Ini mantap. Yang dia dapat. Ya. Okey. Jig sepat. Jig sepat. Jig sepat. Seh padu. Angkat sikit. Angkat. Tengok. Tu dah. Seh padu lah. Tapi tu dah. Bukan ikan pilihan. Aduh. Janji strike. Kalau kampung tak tu lah. Memang ya. Macam ni. Lepas pada tu tak mau dah. Tak mau lah. Tak mau lah. Kita masa belum boleh main. Tak mau ikan. Kita ambil. Aku ambil. Orang bagi aku ambil. Dah lama-lama tu tak mau lah. Ni sampai ke petang ni. Nampak main tu. Dia lalu. Sini rasa dia lalu tu lah. Tapi tempah sikit lah. Tu bahaya sikit dia main kelam tu. Ikan. Nama nak tadi hang ni.
apa pula tau. Alu-alu kot. Dia alu-alu. Lalu tu. Mulut tajam. Tengok. Tengok orang betul. Ha? Tengok orang betul. Oh. Alu-alu gigit. Aduh. Ada lauk dia. Yo. Alu-alu balas tu. Alu-alu balas tengok. Jadi lauk dia abang. Ni cara ni. Besok abang kita main ni.
okey tak? Aku ambil okey. Oh semua. Ni aku malas ni. Apa nama? Kampung singa. Apa ada ikan ni? Ah, depu. Aduh hai. Memang tak gumpau kan. Tapi aduh hai. Dekat sikit lah. Alah hai.
Pasal dah sikit. Apa dia ni? Apa dia? Oh, nampak. Kita dengar takut. Sekarang tu tarik sentak. Dah. Sat, jangan lompat. Diam. Bye-bye. Dah. Ingat tak ada plastik. Jangan abang tu lah. Ambil lah. Ambil semua. Ambil semua. Ni yang besar tu. Dah, abang ambil semua. Ya Allah. Wih. Dah balik makan. Rezeki hari ni. Ambil lah. Nanti kita main lagi insyaAllah. Kita tengok kau macam Hak Ramdan cakap tu. Pergi kelong tu lah. Betul ke apa? Kelong Pulau Aman. Kelong Pulau Aman dia cakap RM15 lah. Ada cakap kelong Tanjuru. Tahu lah ikan, boleh ikan apa tak tahu ni. Ni ambil ni? Ambil tak apa, dah ambil. Terima kasih banyak. Sudah saiz. Baik. Alhamdulillah. Kilo lah lebih. Asal lebih sikit lah. Dah. Lauk. Oi.